Halo guys, selamat petang guys. Petang ni kita bertemu lagi guys. Oke guys, petang ni kita nak tengok bubu guys. Saya sekarang sudah berada di tempat bubu dan air agak besar guys. Tengok guys, air besar sangat guys. Oke, kita ada 3 bubu guys. Oke, kita sudah tahan 2-3 hari ni tadi. Dan sekarang kita nak tengok bubu. Oke guys, sila tonton sampai habis guys, dan jangan lupa like, subscribe, komen dan share guys. Oke guys, jom lanjut guys, jom. Bubu. Oke, ini bubu tu guys. Ada bubu di sini guys. Oh. Tengok guys, besar ya guys. Dalam guys. Ingat dalam guys. Harap bubu kita tak tenggelam guys. Tak tenggelam guys. Saya rasa bubu dah tenggelam guys. Ini bubu tu guys. Aduh, lepas ikan guys. Karena oke, juga. Ada hasil guys. Song. Oke, jom. Kita tengok bubu kedua dah. Bubu betul guys. Semoga ada hasil ni guys. Ada juga sekali guys. Oke guys. Oke, ini keli ni guys. Ada 2 ekor sudah mati guys. Ada 1, 2, 3 masih hidup guys. Oke, besar-besar juga keli ni guys. Oke, jom. Oke guys, kita pergi bus terusnya guys. Oh, dalam ni guys.
Oh. Wow, dalam guys, dalam guys. Ni tu guys. Tu bubu kita. Okey. Air singgah dalam guys. Air singgah besar. Okey. Moga ada hasil bubu ni guys. Ni pun bubu pun tenggelam guys, sangat besar. Tak ada hasil guys. Kosong. Kita terdapat ikan keli kerana air besar, jadi keli lepas guys. Dia lepas dari sini guys. Tengok guys. Dia sudah lepas. Okey, kita tahan balik. Okey. Jom guys. Okey guys. Ikan keli guys. Okey, keli. Keli dah mati guys. Okey, yang ni dah mati dah. Keli guys. Ini pun dah mati guys. Keli. Okey, dapatlah 3 ekor guys. Yang ni dah mati guys. 2 ekor dah mati. Air terlalu besar guys. Jadi keli dapat keluar daripada permukaan bubu. Jadi keli lepas. Okey, kita bagi umpan balik dan kita cuba tahan balik. Dan harap 2-3 hari ni air besar. Okey, kita akan tengok bubu lagi guys. Okey. Sekian guys video untuk kali ini, dan jangan lupa like, subscribe, komen dan share guys. Semoga pada kita tengok bubu lagi nanti. Bila kita tengok bubu nanti guys, kita ada rezeki lagi guys. Okey, sekian guys, dan jom lanjut guys, jom. Okey. Okey. Ni suasana dekat sini guys. Bubu. Okey, kita tahan balik. Dan kita akan tengok 2-3 hari nanti guys. Okey, jom.
guys.